Oh, itu dia. Oh, sorry. Kina zabana, amin. Balik. Thank you.
tu dia. Tak tahu cara apa. Ada ni, ada ni. Mungkin cekor dah makan. Apa udang buat umpan. Okay, ambil hasil. Thank you.
itu dia. Dah nampak lah. Itu dia. Come on, Jerome, come on. Slow. Jangan biarkan dia berlalu. Dah timbul tadi. Nampak lah. Itu dia. Alhamdulillah, ini dia hasil kita. Yeah.
Thank you.